Pelanggan korang dah canggih, bayar guna QR code je. Bayangkan mesin vending boleh terima bayaran dari Touch and Go e-wallet atau Duit Now. QR Pay modul ini boleh membaca bayaran melalui QR. Scan QR code je, terus masuk duit. Bayar RM1. Selepas masuk duit melalui bayaran QR, terus bagi arahan sama seperti arahan Bill Acceptor atau Coin Acceptor. Bayaran TNG e-wallet RM1, paparan naik duit RM1. Kemudian boleh tekan butang untuk keluarkan sabun. Video masa dilajukan. Dalam masa sama, Bill Acceptor juga masih berfungsi menerima duit kertas. Masukkan duit RM1, naik duit RM1 dan boleh tekan butang. Kiraan masa ini juga dilajukan. Mesin vending korang nampak canggih dengan ada QR Pay ini.